Pase na pa terus. Subhanu. Apa ai ai. Tada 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 tada. Yang gosok tu tak ada masuk dalam tu. Ha. Ha, macam tu. Ha, dah habis. Ha, sambung. Okey, silinder pula. Ada. Weh, sambung, sambung. Aku dulu, mesin tu. Ha, sambung pula, pula. Linda tengok dah urat-urat. Lah. Oh, kumur lo, kumur lo. Tahan nafas, tahan nafas, terus cap. Tutup mata. Kau bagi tahu abang kau, abang, saya pun buat lah macam kamu dulu. Hmm, tahu dia. Wah. Ah.